الحمد لله القائل إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وبن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا و مقسط بر إيمان تعالى كم قدر الله dan تعالى كم رسول الله صلى الله عليه وسلم أولي الأمر yaitu orang yang berkuasa dari kalangan kamu kemudian jika kamu berbantah-bantah berselisihan di dalam sesuatu perkara maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah yaitu Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sedang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Pertama dan selama-lamanya marilah kita sentiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh untuk melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan juga meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita memperoleh mendapat rahmat dan juga keberkatan di hidup kita di dunia dan di akhirat insya-Allah. Maka dengan itu khutbah pada hari ini akan memperkatakan iaitu tajuk zakat di perkasa umat terbela. Sedanyu maat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan ibadah zakat yang merupakan salah satu daripada lima rukun Islam yang diwajibkan ke atas umat Islam yang berkemampuan daripada segi hartanya. Matlamat utama kewajipan zakat ialah untuk membantu golongan asnaf supaya kekayaan umat Islam dapat diagih dan juga disalurkan kepada mereka yang sangat-sangat memerlukan serta dapat memelihara dan juga membangunkan ekonomi umat Islam bagi manfaat umat Islam seluruhnya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah pada ayat ke-60 yang telah saya bacakan pada awal khutbah tadi yang bermaksud sesungguhnya Sadaqah-sadaqah iaitu zakat Hanyalah untuk orang-orang fakir Dan juga orang-orang miskin Dan juga amil-amil yang mengurusnya Dan orang-orang muallaf Yang dijinakkan hatinya Dan untuk hamba-hamba Yang hendak memberdekakan dirinya Dan juga orang-orang yang berhutang Dan untuk dibelanjakan Pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala Dan orang-orang musafir yang terputus dalam perjalanan Ketetapan hukum yang demikian itu Ialah sebagai satu ketetapan yang datangnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dan ingatlah Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahui lagi maha bijaksana <coughs> Sila jumaat yang terahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kewajipan menunaikan zakat yang diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ini telah menunjukkan dan juga menyedarkan kepada kita bahawa harta yang kita peroleh bukanlah hak untuk milik kita semua dan juga sepenuhnya akan tetapi dalam harta tersebut terdapat hak orang lain yang wajib kita zakatkan antara zakat yang diwajibkan ke atas umat Islam iaitu zakat fitrah kerana zakat fitrah ini merupakan kewajipan yang fardu ain ke atas setiap orang Islam yang merdeka dan juga mampu mengeluarkannya pada waktunya. Kewajipan yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini bertujuan untuk membersihkan dan juga menyucikan jiwa mereka yang berpuasa daripada perkara-perkara yang sia-sia. Kadar zakat yang dikeluarkan ialah berdasarkan kepada makanan asasi sesebuah negeri seperti beras. Nilai bagi kadar ini adalah berubah daripada semasa ke semasa bergantung kepada harga beras yang dimakan oleh kebanyakan penduduk Islam di sesebuah negeri di negeri Johor jawatan kuasa fatwa telah membuatkan ketetapan kadar nilai zakat fitrah pada tahun 1442 Hijriah bersamaan 20, 2021 miladiah yang wajib dibayar oleh umat Islam di negeri Johor adalah mengikut dua kadar Iaitu nilai yang pertama dengan kadar tujuh ringgit Malaysia Kadar ini bagi umat Islam yang menjadikan makanan hariannya beras Daripada jenis beras tempatan pada harga dua ringgit enam posen Satu kilogram dan juga ianya merupakan beras yang dimakan oleh kebanyakan rakyat Johor Berbanding beras bukan tempatan Manakala pula nilai kedua dengan kadar RM10 dikenakan kepada umat Islam yang menjadikan makanan hariannya iaitu beras lain daripada jenis beras tempatan seperti beras wangi, beras basmati dan juga lain-lain. Selain itu, jawatan kuasa fatwa juga telah bersetuju bahawa bagi mereka yang tidak dapat menunaikan zakat fitrah pada bulan Ramadan tahun lepas hendaklah membayar qada zakat fitrah dengan kadar segera yang wajib pada diri dan juga tanggungannya sidang jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya zakat bukanlah suatu kewajipan yang diperintahkan hanya untuk kepentingan diri seseorang sahaja akan tetapi ianya merupakan kewajipan yang dilakukan demi kepentingan masyarakat Islam yang diurus serta dipantau pelaksanaannya oleh pihak pemerintah bagi memastikan segala pengurusan yang berhubung dengan harta, harta umat Islam khususnya daripada sudut kutipan dan juga agihan zakat dapat diagihkan secara adil mengikut syarak dan mengelakkan berlakunya penyelewengan maka Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Johor telah memutuskan bahawa demi menjaga kepentingan pengurusan zakat menurut hukum syarak harus bagi pemerintah ataupun ulil amri mewujudkan peraturan dan juga undang-undang yang mewajibkan orang Islam membayar zakat kepada Majlis Agama Islam Negeri Johor. Peraturan ini terkandung di dalam inakmen pentadbiran agama Islam negeri Johor pada tahun 2003 yang menjelaskan bahawa Majlis Agama Islam Negeri Johor merupakan badan yang bertanggungjawab untuk mengurus takbir harta umat Islam termasuk wang zakat, harta wakaf dan juga harta milik Baitun Mal. Antara kebaikan menyerahkan zakat kepada pemerintah ialah Zakat ini dapat dipungut secara menyeluruh terhadap mereka yang layak menunaikannya. Hal ini secara tidak langsung akan dapat menambahkan jumlah kutipan zakat dan juga dapat diagihkan dengan banyak kepada golongan asnaf bagi memberikan manfaat kepada mereka. Pemberian kepada asnaf yang layak menerima zakat juga dapat disalurkan dengan secara adil dan juga dapat dilakukan dengan secara yang tersusun. Pelbagai bentuk pemberian dan juga agihan kepada asnaf yang berkelayakan dapat disalurkan seperti bantuan sara hidup, perbelanjaan perubatan, bantuan kepada muallaf, bantuan pendidikan, bantuan kepada orang yang menanggung beban hutang dan juga sebagainya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala oleh itu sebagai umat Islam di negeri Johor kita hendaklah membayar zakat kepada pihak berkuasa agama melalui amil yang telah dilantik oleh Majlis Agama Islam Negeri Johor. Ini merupakan satu peraturan yang perlu dipatuhi oleh setiap umat Islam di negeri Johor. Sesungguhnya tiada kerugian bagi para pengeluar zakat di negeri ini kerana semua agihan zakat dapat dimanfaatkan untuk keperluan masyarakat Islam kita semua. Bahkan juga mereka yang mengeluarkan zakat ini akan menerima ganjaran di dunia dan di akhirat kelak insya-Allah. Kerana dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Hibban daripada Abu Darda radhiyallahu an bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak pernah sama sekali matahari terbit kecuali ia diiringi oleh dua malaikat yang selalu berdoa ya Allah siapapun yang memberikan infak pada hari ini maka balaslah ia dengan pengganti yang lebih baik dan sesiapa pun yang menahan hartanya tidak mahu berinfak balaslah ia dengan kerosakan hartanya justru itu bagi mengakhiri khutbah pada hari ini mimbar ingin menyeru kepada diri sendiri dan juga kepada jemaah sekalian ingatlah bahawa harta itu adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang padanya terdapat hak orang lain yang mesti ditunaikan malah ia akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak marilah sama-sama kita melaksanakan kewajipan berzakat ini kerana ianya dapat membantu golongan yang tidak berkemampuan di samping itu juga memperkasakan ekonomi umat Islam janganlah biarkan diri kita termakan hasutan sesetengah pihak yang mengatakan badan yang bertanggungjawab menguruskan urusan ini tidak menjalankan tanggungjawab mereka sedangkan terbukti ramai dalam kalangan umat Islam yang menerima mendapat manfaat daripada pengurusan zakat ini Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah pada ayat ke-110 wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin taziduhu 'inda Allah innallaha bima ta'maluna basir yang bermaksud dan dirikanlah oleh kamu akan sembahyang dan tunaikanlah zakat dan juga apa jua yang kamu dahulukan daripada kebaikan untuk diri kamu tentulah kamu akan mendapat balasan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat segala yang kamu kerjakan barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين، ويا نجاة التائبين. امين يا موفق الطاعين. واغفر لنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين وأغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما امر، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر، أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما anhu عنه وذجر Wahai hamba Allah, Ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri kita daripada seksaan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah dalam surah Al-Ahzab pada ayat ke-56 innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima yang bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat memberikan segala penghormatan dan juga kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh itu wahai orang yang beriman berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah merdhai khalifah-khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu sayidina Abu Bakarinnus Siddiq radhiyallahu an, sayidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu an dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda-cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hussein radhiyallahu anhuma puteri-puteri baginda Sayyid, Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhun isteri-isteri baginda Sayyidatuna Khadijah Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhun kepada sekalian keluarga sahabat-sahabat pengikut-pengikut sahabat, -sahabat, pengikut -pengikut sahabat radhiyallahu anhum dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga ke hari kiamat Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwad. Ya Allah, ya Tuhan kami, Ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah, dosa kaum muslimin dan juga muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah ya Tuhan kami, pelihara, lindungi, jauhi dan juga selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini ya Allah. Zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua balak dan juga bencana, wabak dan juga penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan juga keburukan. Ya Allah, Kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, Ya Allah. Seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, Ya Tuhan kami, peliharakanlah akidah kami yang berlandaskan akidah Ahlu Sunnah wal-Jamaah, aliran al-Asya'irah dan al-Maturidiyah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan juga pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya khususnya kepada Haris al shariati Sultan Ibrahim, ibni al-marhum Sultan Iskandar, sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan ta'aluk Johor Darul Ta'zim. Kepada Raja Zahir Sofiah binti al-marhum Sultan Idris Shah, Permaisuri Johor. تقول اسمعي بن سلطان إبراهيم تقومك تجهر بنشك وان بسر خالدا بنت بستام بطر بطرن بطرجا كربات دجا اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة ومبتدع السيئات والمشركين وكل من هو عدو للدين اللهم فرجهم هموم المسلمين وقد الدين عن المدين وأحسن خلاص المسجون وجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخيا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين اللهم اكتب السلامة والعافية لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وجوك من أمة محمد أجمعين اللهم أدخلنا وذرياتنا وأصولنا وفروعنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعزكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، أقم الصلاة. الله أكبر الله.